lain juga menganjurkan hari kemerdekaan di Padang, dan saya tengok kurang daripada 200 orang di sana. Itu pun sebenarnya orang kita yang mau berarak ke sini selepas berhimpun di sana. Jangan salahkan mereka yang membawa jalur gemilang itu. Mereka diminta dan dibagi imbuhan, dibagi duit untuk membuat itu. Dan jalur gemilang sebenarnya sebelum ini ada, sebelum 63 dia ada, tetapi dia ada 11 jalur. Sekarang ada 13 jalur. 12 dan ke-13 itu untuk Sabah dan Sarawak yang dia masukkan dalam Malaya. Maukah kita masuk Malaya? Tidak. Saya tidak boleh tolak Malaya sebab ini saya orang Malaya. 25 tahun sudah. Jadi kalau kamu bilang siapa mantan Malaya, saya sudah 25 tahun hantam Malaya. Ini saya sebut di Kundasang. Jadi ada angin-angin tadi sebut juga di Kota Marudu. Doang tidak tahu apa itu hantam Malaya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, penasihat kita pada kali ini yang berbahagia Datuk Kalaka Untol diminta untuk bagi sedikit sebanyak amanah. Dipersilakan. Terima kasih saudara pengacara majelis. Selamat datang dan salam kemerdekaan kepada semua barisan pimpinan USA, Gabungan Sabah, pemimpin-pemimpin NGO yang turut serta, tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin yang dihormati sekalian. Saya merakamkan terima kasih di atas kehadiran semua dari pelbagai NGO, khususnya kepada jawatan kuasa yang melaksanakan persediaan majlis memperingati Hari Kemerdekaan Sabah yang ke-53. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sebagai makluman bersama, hari memperingati kemerdekaan Sabah bermula 3 tahun yang lepas. Saya berkesempatan diminta untuk melepaskan Merdeka Walk, perjalanan merdeka, yang diadakan secara serentak di utara, yaitu di Pakan Kudat, di Ranau, Keningau, dan Pantai Timur, untuk sama-sama memulakan memperingati kemerdekaan Sabah. Saya tidak lupa merapkan ucapan tahniah kepada yang terhormat Datuk Dr. Jeffrey Kitingan, Presiden UBF, pada ketika itu karena memulakan aktiviti memperingati Hari Kemerdekaan Sabah. Saya masih ingat bahwa saya turut serta dalam perjalanan tersebut. Daripada Pekan Tuaran hanya boleh sampai di Telipuk. Itulah ketahanan saya. Akan tetapi perjalanan itu sampai sekarang ini membawa satu semangat kepada saya untuk sama-sama meneruskan memperingati jasa budi para pemimpin kita yang terdahulu yang melakarkan suasana memerdekakan Sabah daripada British, kemudian melakarkan beberapa dokumen sebagai landasan kita membentuk negara baru, yaitu negara Malaysia. Maka hari ini
Saya juga ingin melakar sedikit perkembangan perjalanan merdeka ini. Apabila perjalanan merdeka itu berjalan pada 30 hari bulan Agustus 2014, kemudian semua bermalam di singgah-singgarung di Pantai Dalik. Lepas itu kita berakhir di Tanjung Aru Second Beach, yang disertai oleh dua ahli yang berhormat, yaitu Dr. Jeffrey Hitingan sendiri dan yang berhormat Datuk Seri Panglima Wilfred Bumburing pada 2014. Aktiviti ini terus meningkat, kesediaan dan kesadaran, dan majlis sambutan yang kedua diadakan di Pakan Kundasang Ranau, yang dipengurusikan oleh pimpinan SAPP, Saudara Juktiril Suhaimi. Hari ini kita melihat jawatan kuasa ini diketuai oleh seorang wanita daripada pimpinan Parti Cinta Sabah. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, ini adalah satu kesinambungan hasrat bangsa Sabah untuk bersatu dan mau menzahirkan semua pengisian dokumentasi yang telah dipersetujui dahulu pada tahun 63. Insya Allah, mudah-mudahan dalam menghadapi PRRI 14 ini kita mempunyai semangat kekitaan, semangat yang jitu, memastikan bahwasanya kita boleh membentuk sebuah kerajaan baru berpaksikan aspirasi pembentukan kemerdekaan Sabah yang lain. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, sebelum saya mengutara beberapa pandangan lebih jauh, sukacita saya mau menarik perhatian saudara-saudara bahwa ada seorang ilmiawan, ada seorang sejarawan ulung yang mengetuai fakulti sejarah di Universiti Malaya pada tahun 70-an 80-an, yang berbahagia Tan Sri Profesor Nadia Kukekin, sejarawan ulung Malaysia yang telah ditemubual dalam siri rancangan TV Channel 9 pada tahun 2008. Antara peringatan beliau kepada forum itu dalam TV Channel 9, beliau mengatakan suatu masa akan datang, dalam masa terdekat katanya, rakyat Sabah dan rakyat Sarawak pasti akan menuntut sesuatu untuk membetulkan sejarah pembentukan Malaysia. Beliau berkata, Sabah dan Sarawak sebenarnya bukan memasuki Malaysia, tapi sama-sama membentuk Malaysia. Hari ini Kerajaan Sarawak, terima kasih di atas nasionalis yang turut hadir, kita menghormati kamu, kita merakamkan tahniah di atas kehadiran kamu. Yang amat berhormat Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adinan Satya mohon meminta supaya Sarawak dibolehkan mengatur semula catatan sejarah Sarawak yang sebenar dan bukan macam apa yang kita dapat dalam buku-buku sejarah sekarang ini. Saudara dan saudari yang dihormati sekalian, izin Tuhan, God willing, jika kita bersatu dan berjaya menyatu padukan perpaduan bangsa Sabah,
kita dapat mengikiskan penjajahan Minda, termasuk merakyatkan fakta sejarah yang tak benar itu. Mudah-mudahan dalam masa terdekat, dalam kerajaan baru pimpinan rakyat Sabah yang berpaksikan kepada parti-parti Sabah, gabungan parti-parti Sabah, kita pastikan bahwa memperingati kemerdekaan Sabah ini, kita izinkan, kita istiharkan satu cuti bagi kita untuk memastikan bahwa sejarah kemerdekaan Sabah daripada British ini dapat dirasai mengikut aspirasi pemikir-pemikir kita yang terdahulu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, objektif saya rasa, saya pikir, dan saya dapat lihat daripada penganjuran ini memperingati hari kemerdekaan Sabah ialah satu, merakyatkan fakta sejarah yang sebenar. Kedua, memastikan bahwa bangsa Sabah berjiwa merdeka dan mempunyai jati diri yang baik, yang kukuh dan semangat yang tinggi. Ketiga ialah memastikan bahwa kerajaan Sabah sewajarnya dipimpin oleh parti-parti Sabah, diperintah oleh parti-parti Sabah, selaras dengan aspirasi kemerdekaan Sabah pada mulanya. Gabungan Sabah! Gabungan Sabah! Gabungan Sabah! Gabungan Sabah! Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya juga memikirkan bahwa pada belia-belia di sekitar ini dan pada kita yang mempunyai saudara yang mempunyai dalam mendahirkan mencapai umur 21 tahun, tolong, ini adalah tanggung jawab bersama seperti yang terkandung dalam hasrat dan aspirasi kemerdekaan Sabah. Tolong supaya daftarkan diri menjadi pengundi, karena itu adalah tanggung jawab kepada Sabah. Mohon saya ulang lagi kepada semua yang berumur 21 tahun belia, mohon mendaftarkan menjadi pengundi. Jangan biarkan orang asing menentukan masa depan Sabah. Saudara dan saudari yang dihormati sekalian, makin lama saya cakap makin panas, matahari pun panas. Kasih sejuk sedikit. Akhir sekali, kita sama-sama memperkukuhkan kerjasama kita mendepani PRU 14, karena rejim negara Malaysia masih berdegil. The regime, present regime, kepimpinan Malaysia masih berdegil karena banyak permintaan daripada Sabah dan Sarawak yang mahukan 31 Ogos itu bukan hari kebangsaan, tapi hari kemerdekaan Malaya, juga hari kemerdekaan Sabah. Mereka masih berdegil. Izin Tuhan, kita bekerja sama menggiatkan penyatuan bangsa Sabah dan memastikan bukan sahaja kita tukar perintah di Sabah, tetapi juga Putrajaya. Saudara-saudara, saudari-saudari yang dihormati sekalian, saya turut serta dengan pengurusi yang condemnation kepada tangan-tangan gaib yang memaksa pegawai Majelis Daerah menarik balik kelulusan yang telah diberi kepada kita, sehingga kita ini tercari-cari. Kita merekamkan terima kasih kepada pemunya Night Market. Saya dipahamkan beliau ini datang daripada Johor. Kalau Johor berani, bangsa Sabah harus lebih berani.
akhir sekali. Akhir sekali. Akhir sekali. Jangan sedikit kelainan dan salah paham kita pecah belahkan perpaduan gabungan satu. Mari kita zahirkan bahwa bersatu kita, together we can, kita boleh lakarkan sejarah yang baik untuk masa depan Sabah di depan impian yang berbeda. Sekian. Terima kasih. Waktunya akhir. Banyak kali akhir, ini kali baru akhir. Itulah tadi yang berbahagia Datuk Kakak Untul, penasihat kita, dan dia bukan salam-salam pemimpin. Kalau dibagi mikrofon satu hari pun tidak boleh lepas.